Hishamuddin Hussein bakal dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri seawal minggu ini dalam usaha Muhyiddin Yassin mengukuhkan pentadbiran Perikatan Nasional PN, kata sumber. Sumber memberitahu The Malaysian Insight langkah itu juga bagi menghalang pemimpin UMNO berpaling tadah. Bagaimanapun, usaha itu difahamkan tidak akan berjaya memujuk UMNO dan sebaliknya akan menimbulkan lebih banyak kemarahan. Perkembangan itu berlaku selepas Majlis Tertinggi Parti memutuskan untuk menyemak semula kerjasama dalam pilihan raya dengan Bersatu. Ia juga dibuat susulan tindakan Ahli Parlimen Macang Ahmad Jazan Yaakob yang mengumumkan menarik semula sokongan terhadap PN pada hujung minggu lalu. Keputusan Ahmad Jazan bermaksud PN hanya mendapat sokongan 110 ahli daripada 222 kerusi Dewan Rakyat dengan 110 ahli di kerusi pembangkang, 2 kerusi kosong ekoran kematian penyandangnya. Spekulasi mengenai pelantikan Hishamuddin ke jawatan timbalan Perdana Menteri memuncak apabila gambarnya menaiki jet peribadi Sultan Johor disiarkan hujung minggu lalu.